Kurang main COD Mobile? Mahu membawa jet pejuang? Mahu berpeluang memenangi RM100 Razor Gold? Semuanya boleh kurang rasai di dalam COD Mobile Season 6 To The Skies yang terbaru. Caranya adalah mudah. Pertama, pergi ke website gold.razor.com dan pilih permainan COD Mobile atau klik link di description di bawah ini. Tekan butang recharge now di mana ia akan membawa korang ke Garena Shop. Kemudian klik COD Mobile dan Razor Gold Wallet. Lepas tu pilih berapa yang korang nak recharge, masukkan detail korang dan tekan proceed to payment. Razor Gold Summary Page akan terpapar dan klik proceed to check out. Yeay, dah dapat! Mudah kan? Faktau akan bagi giveaway promotion code Razor Gold bernilai $5 kepada dua orang pertama yang mesej Faktau di Instagram dengan hashtag Faktau Razor Gold. Jom bersama melonjak ke Season 6 To The Skies. Pada 23 Jun 2022, winner perfilman Malaysia telah mengejutkan rakyat di negara ini dengan filem Mat Kilau Arhan Syamsul Yusof. Hebat, epic, Masya Allah. Hebat, hebat, high impact, best. Memang the best, memang the best. Menampilkan pelakon dalam dan luar negara, filem ini mendapat sambutan yang amat memberangsangkan di seluruh Malaysia. Ini dapat dibuktikan apabila filem Mat Kilau mencipta sejarah apabila menjadi filem tempatan pertama mencatat kutipan RM1 juta pada hari pertama tayangan. Kehangatan filem ini dirasai oleh setiap lapisan masyarakat dan Faktau juga tidak terkecuali apabila Faktau menerima banyak cadangan untuk membuat tentang 10 pahlawan, pendekar dan pejuang yang terkenang di negara ini. Namun perlu Faktau ingatkan, tajuk kali ini agak berat dan banyak perkara dan isu sensitif yang perlu Faktau ringkaskan untuk tontonan yang sesuai bagi semua peringkat umur. Kalau tak ringkaskan, setiap satu pahlawan mungkin 1 jam pun tidak cukup untuk Faktau cerita selengkapnya. Apa yang Faktau ingin ketengahkan untuk video kali ini adalah untuk mengenang perjuangan tokoh-tokoh negara, menghargai semangat patriotik mereka dan nilai cintakan negara harmoni tanpa mengira bangsa dan agama. Oleh itu, jom kita bertanjak dan maju ke hadapan bersama di dalam pahlawan Malaysia yang terkenal hingga digeruni negara luar. Sebelum tu, jangan lupa subscribe Faktau tau dan jangan lupa tekan loceng. 10. Mat Saleh. Mat Saleh atau nama sebenarnya Datu Paduka Muhammad Saleh bin Datu Balu merupakan pahlawan dan pemimpin yang sangat terkenal dalam menentang pihak British di Sabah. Sama seperti pahlawan-pahlawan yang lain, Mat Saleh telah bangkit menentang sistem percukaian yang tinggi dikenakan oleh pihak British ke atas penduduk tempatan di Sabah. Malah penduduk di Sabah juga telah dipaksa menjadi buruh dalam pembinaan landasan kereta api dan talian telegraf. Berang dengan tindakan itu, pada tahun 1897, Mat Saleh dan pengikutnya telah menyerbu dan memusnahkan beberapa rumah, gerai, kedai dan membakar pejabat pentadbiran pihak British. Pihak British cuba melakukan serangan balas terhadap Mat Saleh sebanyak 2 kali, iaitu pada tahun 1897 dan tahun 1898. Namun kedua serangan balas itu gagal. Ini telah menyebabkan pihak British membuat keputusan untuk membuat satu perjanjian damai dengan Mat Saleh di mana beliau akhirnya bersetuju. Namun perjanjian itu tidak bertahan lama apabila pihak British memungkiri janji mereka dan menyebabkan pertempuran tercetus kembali. Pada 1 Februari 1900, Mat Saleh telah menghembuskan nafasnya yang terakhir apabila terkorban dalam pertempurannya bersama pihak British. Namun jasa Mat Saleh sebagai pejuang bangsa yang menentang pihak British selama 6 tahun telah diabadikan bersama tugu yang dibina di daerah Tambunan Sabah. 9. Datuk Maharaja Lela. Datuk Maharaja Lela atau nama sebenarnya Pandak Lam merupakan seorang pembesar Kelapan Perak yang berketurunan anak Raja Bugis, Daeng Selili dan juga merupakan salah seorang pahlawan Pasir Salak yang terkenal. Pada November 1874, Perak telah menerima residen British iaitu James William Woodford Birch atau JWW Birch hasil dari Perjanjian Pangkor. Pelantikan itu telah menimbulkan konflik apabila pihak British mula mengambil hak mengutip cukai, mencabar ketuanan Melayu, memperkenalkan cukai baru dan mencabuli adat resam.
Peristiwa yang mengangkat Datuk Maharaja Leleh sebagai pejuang terkenal adalah apabila beliau bersama beberapa pejuang yang lain seperti Sepuntum, Datuk Sago dan Ngah Kandin telah bertindak mengambil nyawa residen British pertama di Perak dalam usahanya menentang pihak British. Disebabkan tindakannya itu, pada 13 Januari 1876, pihak British telah menawarkan hadiah sebanyak $6,000 kepada sesiapa yang berjaya menangkap Datuk Maharaja Leleh dan $3,000 bagi sesiapa yang berjaya menangkap Datuk Sago dan Pak Indut. Tetapi pada 20 Januari 1877, beliau telah ditangkap dan dijatuhkan hukuman oleh pihak British di Taiping Perak. Namun pengorbanannya bersama rakan-rakannya itu telah mencetus dan memberi suntikan awal dalam menaikkan semangat orang ramai untuk membebaskan tanah Melayu dari genggaman pihak British. 8. Tok Janggut. Tok Janggut merupakan gelaran yang diberikan kepada Haji Muhammad Hasan bin Panglima Mat Munas, iaitu seorang pahlawan yang berasal dari Pasir Putih, Kelantan, disebabkan penampilannya yang gemar memelihara janggutnya sehingga ke paras dada. Tok Janggut yang mendapat pendidikan di Mekah dan mahir bersilat ini juga merupakan seorang tokoh agama Islam yang sangat terkenal di Kelantan. Perjuangan beliau bermula apabila pihak British telah mengambil alih pemerintahan Kelantan daripada Siam dan mula mengubah banyak perkara dari segi pentadbirannya. Antaranya adalah seperti mengenakan cukai tanah dan cukai kepala sebanyak RM1 seorang setiap tahun. Tidak bersetuju dengan perkara itu, Tok Janggut bersama rakan-rakannya telah bertindak untuk tidak memberi kerjasama dengan pihak British dan tindakan beliau ini telah mendapat sokongan sebilangan besar rakyat. Bagaimanapun kebangkitan Tok Janggut ini tidak disenangi oleh pihak istana yang telah dihasut pihak British pada masa itu sehingga Tok Janggut dianggap sebagai penderhaka. Keberanian Tok Janggut yang ingin melindungi rakyat Kelantan dari sistem percukaian tidak adil telah mengakibatkan beliau terkorban di dalam satu pertempuran di Kampung Pupuh bersama pihak British. Namun begitu semangat patriotiknya telah diakui dan dikenang sepanjang zaman. 7. Yam Tuan Antah. Yam Tuan Antah ibni almarhum Yam Tuan Raden merupakan yang dipertuan besar Negeri Sembilan ke-6 dan juga seorang pahlawan Melayu di Seri Menanti. Perjuangan beliau bermula pada Mac 1872 apabila Datuk Kelana Sungai Ujung, Datuk Laksamana Said Abdul Rahman telah membuat perjanjian dengan membenarkan seorang warga Inggeris bernama Henry Birch untuk membuka lombong biji timah di Sungai Ujung yang kini dikenali sebagai Seremban. Kemudian pada tahun 1874 pula, Datuk Kelana bersama Datuk Muda Linggi telah pergi ke Singapura untuk berjumpa dengan pihak British dan menandatangani perjanjian menyerahkan Sungai Ujung untuk berada di bawah lindungan pihak British. Marah dengan tindakan Datuk Kelana Sungai Ujung itu dan cubaan pihak British untuk merampas daerah lain di Negeri Sembilan serta mengganggu kedaulatan Seri Menanti, Yam Tuan Antah telah mengarahkan pasukannya seramai kira-kira 4,000 orang untuk bersedia bertempur bagi mengusir pihak British. Pertempuran ini telah berterusan dengan sangat sengit sehingga kedua-dua pihak akhirnya berdamai dan kebanyakan daerah di Negeri Sembilan diserahkan kembali kekuasaannya kecuali Sungai Ujung yang kekal di bawah kekuasaan British. 6. Dul Said. Perjanjian Inggeris-Belanda pada tahun 1824 yang menyaksikan Belanda menyerahkan Melaka kepada British telah menyebabkan kebangkitan seorang pahlawan Melayu dari Naneng iaitu Dul Said, Datuk Abdul Said bin Omar atau lebih dikenali sebagai Dul Said yang mula mempelajari seni silat sejak berumur 6 tahun lagi juga merupakan penghulu Naneng yang ke-9 telah membuat keputusan untuk menentang pihak British apabila British mendakwa Naneng sebahagian daripada Melaka dan memaksa mereka untuk mematuhi kesemua peraturan yang telah ditetapkan British. Beliau kemudian telah berjuang mempertahankan Naneng dari cengkaman pihak British sehingga memaksa mereka menghantar tambahan 150 askar upahan ke sana. Walau bagaimanapun Dul Said telah berjaya menewaskan British dengan menggunakan taktik perang gerila. Malah beliau juga mendapat bantuan daripada Seri Menanti, Sungai Ujung, Johor, Muar dan juga bantuan ketenteraan daripada Yam Tuan Muda Raja Ali dari Rembau. Namun kebangkitan Dul Said dapat bertahan selama setahun sahaja
Ini kerana pada Mac 1832, pihak British telah berunding dengan Yang Tuan Muda Raja Ali dari Rembau dan beliau bersetuju untuk menghantar 600 orang Hulu Balang bagi membantu pihak British. Ini telah menyebabkan pihak British yang dipimpin oleh Kolonel Herbert berjaya menawan tabuh dan membakar rumah-rumah penduduk Nanning untuk memaksa Dol Said keluar kerana cintanya kepada Nanning dan untuk mengelak perkara lebih buruk berlaku kepada penduduk di situ. Dol Said telah menyerahkan dirinya kepada pihak British sekaligus menjadi pengakhiran kepada kebangkitannya. 5. Rentap. Rentap atau nama sebenarnya di bawah anak Lincoln merupakan seorang pahlawan Iban Dayak yang sangat digeruni di Sarawak. Rentap juga sangat terkenal dengan laungan Agi Hidup, Agi Ngelaban yang membawa maksud selagi hidup, selagi itu berjuang. Perjuangan Rentap bermula semasa zaman pemerintahan pertama Raja Putih James Brooke yang bertindak merampas tanah orang Iban dan memaksa orang Sarawak untuk membayar pelbagai cukai. Marah dengan tindakan Brooke itu, akhirnya Rentap membuat keputusan untuk menyerbu kubu British di Sungai Skrang pada 19 Ogos 1844 di mana Rentap beroleh kemenangan. Pihak British yang marah ketika itu telah membuat serangan balas sebanyak 2 kali tetapi menemui kegagalan. Namun pada tahun 1861, cubaan kali ketiga pihak British telah berjaya memusnahkan kubu Rentap dan tempat tinggalnya dengan sebuah meriam besar yang dikenali sebagai Bujang Sadok dan memaksa Rentap bersama pengikutnya berundur. 2 tahun selepas itu, Rentap telah menghembuskan nafasnya yang terakhir ketika berumur 70 tahun ketika beliau dan pengikutnya sedang dalam rancangan untuk menyerang hendap British. 4. Datuk Bahaman. Abdul Rahman bin Tuanku Imam Noh atau lebih dikenali sebagai Datuk Bahaman merupakan pahlawan Melayu yang sangat terkenal dengan kehebatannya dalam menentang penjajah di Pahang. Datuk Bahaman merupakan antara pembesar terawal yang memulakan pemberontakan yang bertujuan untuk menghalau penjajah dari tanah Melayu. Sama juga seperti pahlawan-pahlawan lain yang menentang pihak British disebabkan tidak puas hati dengan tindakan mereka dalam pelaksanaan cukai dan pentadbiran. Datuk Bahaman juga telah berjuang atas faktor yang sama dan penentangan beliau telah menyebabkan rancangan British banyak kali tergendala. Pihak British berusaha beberapa kali untuk menyerang dan menangkap Datuk Bahaman tetapi menemui kegagalan. Lebih-lebih lagi apabila Datuk Bahaman mula bergabung dengan pahlawan-pahlawan Melayu yang lain seperti Tok Gajah, Mat Kilau dan Mat Kelubi. Bagaimanapun kebangkitan Datuk Bahaman berakhir apabila beliau dikatakan telah berundur ke Siam. Namun kebangkitan Datuk Bahaman selama 4 tahun telah menyebabkan kerugian yang amat banyak kepada pihak British. 3. Abdul Rahman Limbong. Haji Abdul Rahman Limbong atau nama sebenarnya Haji Abdul Rahman bin Haji Abdul Qadir merupakan seorang pendakwah dan pahlawan Melayu yang berasal dari Terengganu. Beliau yang mula mempelajari pendidikan asas ilmu-ilmu Islam di Mekah sejak kecil ini mula menentang Inggeris sejak tahun 1920 apabila pihak Inggeris mula campur tangan untuk mentadbir tanah di Terengganu dan mengenakan cukai untuk setiap ekar tanah. Tidak hanya pandai dalam ilmu agama, beliau juga sangat bijak dalam ilmu guaman. Ini dapat dibuktikan apabila beliau beberapa kali menjadi peguam di mahkamah untuk membela rakyat yang disaman oleh pihak British akibat tidak membayar cukai tanah. Antara hujah-hujah yang sering digunakan beliau adalah tanah yang dibuka oleh rakyat itu ialah hak Allah, bukannya hak negeri dan ialah tanah pusaka peninggalan orang-orang tua mereka. Sekiranya tidak diwarisi, tanah boleh diserah kepada Baitul Mal. Jika didapati tiada pemilik tanah, barulah ia menjadi hak kerajaan. Rasa terancam dengan perjuangan Abdul Rahman Limbong, pihak British telah bertindak melabel beliau sebagai penderhaka kepada kerajaan Terengganu. Lalu beliau ditangkap dan dibuang negeri ke Singapura dan seterusnya ke Mekah. Beliau kemudian menghembuskan nafas terakhirnya di Mekah setahun kemudian pada 16 November 1929. 2. Tok Gajah. Tok Gajah atau nama sebenarnya Rasul Abdul Salam bin Syahrum merupakan orang besar Raja Pahang yang mendapat gelaran Imam Perang Indera Gajah Pahang. Kalau korang nak tahu
Datuk Gajah sebenarnya merupakan ayah kepada pejuang Mat Kilau. Sama seperti Datuk Bahaman, Tok Gajah juga merupakan tokoh yang terlibat dalam mengetuai pasukan pejuang menentang penjajah British di Pahang antara tahun 1891 hingga 1895. Malah Tok Gajah juga pernah membantu Datuk Bahaman bersama anaknya Mat Kilau dalam usaha menentang British. Walau bagaimanapun, perjuangan beliau berakhir apabila pihak British telah mengeluarkan perintah tangkap ke atas Tok Gajah pada tahun 1892, lalu memaksa beliau berundur ke Ulu Kelantan dan kemudian ke Hulu Terengganu. Beliau dikatakan meninggal dunia pada tahun 1901. Namun, semangat juangnya terus dikenang oleh orang ramai sehingga kini. 1. Mat Kilau. Mat Kilau atau nama sebenarnya Mat Kilau bin Imam Rasu merupakan anak kepada Tok Gajah dan merupakan pahlawan Melayu yang berjuang menentang penjajah British ketika British telah mengeluarkan perintah tangkap kepada penentang-penentang mereka di Pahang. Banyak di antara pejuang ini telah berundur untuk meredakan keadaan. Contohnya, seperti Datuk Bahaman telah berundur ke Siam dan bapa Mat Kilau pula, iaitu Tok Gajah, ke Hulu Terengganu. Tetapi maklumat mengenai Mat Kilau pula gagal diketahui dan akhbar-akhbar Inggeris di Singapura pula pada tahun 1895 telah melaporkan Mat Kilau telah tumpas akibat kecederaan yang parah ketika menentang Inggeris. Namun apa yang mengejutkan, pada 26 Disember 1969, seorang warga emas yang bernama Muhammad bin Ibrahim atau nama gelarannya Mat Siam, selepas solat Jumaat telah pergi ke mimbar masjid dan mengisytiharkan bahawa beliau adalah Mat Kilau. Dakwaan Muhammad pada ketika itu telah menggemparkan orang ramai sehingga kerajaan Pahang bertindak menubuhkan jawatankuasa penyiasat munculnya Mat Kilau. Beberapa orang telah ditemu ramah dan orang-orang yang pernah sezaman dan mengenali rupa paras Mat Kilau telah dipanggil untuk membuat pengesahan. Pada 6 Ogos 1970, Mat Siam telah diisytiharkan secara rasmi sebagai Mat Kilau oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Haji Yahya Muhammad Seth. Rupa-rupanya, disebabkan Mat Kilau telah dianggap sebagai penderhaka oleh pihak Inggeris, beliau terpaksa mengasingkan diri dan berpindah dari satu tempat ke satu tempat yang lain. Beliau juga telah menukar namanya beberapa kali bagi mengelakkan dirinya dikenali. Namun apa yang menyedihkan, 10 hari selepas pengisytiharan tersebut, iaitu pada 16 Ogos 1970 jam 6.45 pagi, beliau telah menghembuskan nafasnya yang terakhir di rumahnya yang terletak di Gambang pada usia 104 tahun. Hebatkan perjuangan orang dulu-dulu sanggup mengorbankan masa, keluarga dan kenikmatan hidup mereka semata-mata untuk memperjuangkan tanah air kita demi keselesaan hidup generasi kini. Semoga video ini sedikit sebanyak dapat melahirkan rasa syukur dan penghargaan kita dalam memperingati jasa-jasa mereka. Jumpa lagi di video akan datang. Bye! Merdeka!